Boom, hi guys. Seperti biasa hari ni Ash nak kongsikan ataupun nak review satu perfume ni yang memang tengah hangat dekat pasaran ni. Sejak tu tak silap Ash dia punya duta sekarang Nabil. Kita nak tengok power tak power. Tada. Sugar Boom. Sugar Boom Intense. Setahu Ash, Sugar Boom ni dia ada banyak perfume. List secara online je. Ash tanya dia perfume apa yang paling best, dan dia suggest yang ni lah. Jadi kalau kita tengok kotak dia, material kotak dia ni lain macam tau. Lain macam ni sebab dia ada macam material yang bukan biasa-biasa lah. Ingredient dia kalau korang tengok kat belakang ni macam-macam. Kotak dia sampai memang tempat ini lah. Mungkin orang campak-campak yang perfume ni. Kotak ini belum. Tadaa. Sugar Boom. Botol dia ni kalau tengok dekat cahaya, kalau kau tengok warna hitam kan, kalau kau tengok dekat cahaya warna dia warna biru tu. Jadi model lah. Ni botol dia ni kalau kau tengok dia memang ada timbul-timbul ni, dan logo dia Sugar Boom dahsyat lah. Sebab tu dia bagi bau apa ni, intense lah kan. Bau dia macam sikit eternity. Tak bau. Benda pergi sana. Dan dia 25ml guys. 25ml. First opening dia tu kuat. Jangan pakai banyak-banyak. Sebab bila parfum dia, bila kita cakap parfum ke EDP ke, bau dia sangat kuat. First opening kalau korang bau kuat, jangan pakai banyak-banyak. Seriously, korang nak try perfume, korang pakai sikit dulu, tengok ada compliment tak, ada orang puji tak. Kalau ada orang puji sedap, teruskan pakai. Kalau tak ada, jangan pakai banyak-banyak. Bau dia, botol dia sangat-sangat naik. So pada Ash, bau dia opening dia sangat sedap. Tapi Ash yakin bila kita dah pakai lama, 2 jam dia dah sedap lah, bau dia dah lembut. Middle note dengan base note tu dah sedap. Dari segi packaging, Ash boleh bagi 8/10 lah. Dari segi bau, Ash bagi 7. Dari segi harga dan juga ml, Ash bagi 6. Dari segi pujian, Ash tak boleh nak bagi sebab nanti Ash akan review lagi. Ash akan tanya lebih ramai orang macam mana bau dia, sedap tak sedap. Tapi apa yang Ash boleh cakap, Sugar Boom ni Ash bagi 6. Kalau korang nak Ash review perfume yang original ke ataupun local brand, korang boleh komen dekat bawah ni, Ash akan review. Kalau nak kan perfume yang original pada harga luar daripada pasaran, korang boleh komen tau. So thank you so much for watching. Jangan lupa subscribe channel YouTube Ash, Captain Ash. Korang jangan lupa like Facebook page Captain Ash, follow IG the Captain Ash. So thank you so much for watching. Assalamualaikum. Peace.